Assalamualaikum dan hai, kembali ke Amaz 24 bersama saya Nisa Kip. Mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Samsung hari ini telah melancarkan telefon pintar terbaru mereka, iaitu Galaxy A8 2018 dan Galaxy A8 Plus 2018. Kedua-dua siri telefon pintar ini menawarkan sejumlah ciri-ciri premium termasuk penggunaan dual kamera di hadapan, sokongan kalis air, pengecasan pantas dan rekaan skrin 18.5 kepada 9. Fitbit pula kini telah menawarkan jam tangan pintar pertama mereka secara rasmi di Malaysia, iaitu Fitbit Ioniq. Ia hadir dengan sokongan kecergasan serta membolehkan pengguna menjalankan beberapa aplikasi terus pada pergelangan tangan mereka. Fitbit Ioniq ini ditawarkan pada harga RM1,399. iFlix pula kini mengumumkan mereka menyaksikan lebih 10 bilion minit di stream melalui platform mereka sepanjang 2017. Selain berkongsi mengatakan mereka akan hadir lebih banyak rancangan eksklusif untuk platform mereka selepas ini. Dan akhir sekali, Facebook kini telah mengumumkan yang mana mereka akan mula menyaring sebarang perkongsian yang memancing like, share dan komen daripada newsfeed. Jadi itu adalah serba sedikit rangkuman ringkas mengenai perkembangan dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Bertemu lagi dalam episod seterusnya. Saya Nisa K. Yosh.